Esok sekali lagi kes perbicaraan membabitkan dakwaan ke atas bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berhubung dana RM42 juta milik syarikat SRC International Sdn Bhd didengar semula di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Ia susulan keputusan hakim mahkamah itu pada 3 April lalu yang memutuskan perbicaraan bekas Presiden UMNO itu disambung semula bermula 15 April sehingga 10 Mei. Datuk Seri Najib berdepan 3 pertuduhan pecah amanah, 1 pertuduhan menyalahgunakan kedudukannya dan 3 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan dana SRC International. Pendakwaan dijalankan mengikut Seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 yang boleh dihukum mengikut Seksyen 24 Akta sama. Jika sabit kesalahan, Ahli Parlimen Pekan itu boleh dihukum penjara maksimum 20 tahun dan denda yang boleh sampai 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 atau mana-mana yang lebih tinggi. Pada prosiding bicara 3 April lalu, pihak pendakwaan memanggil seorang saksi untuk memberi keterangan. Pada prosiding itu juga, kesemua 7 pertuduhan ke atas Datuk Seri Najib dibacakan semula dan beliau kekal mengaku tidak bersalah terhadap setiap pertuduhan yang dikenakan. Peguam Negara Tommy Thomas mengetuai pasukan pendakwaan yang dibarisi peguam kanan yang dilantik sebagai timbalan pendakwa raya Datuk Sulaiman Abdullah dan Datuk V. Sitambaran. Pasukan itu turut dibantu DPP Datuk Muhammad Hanafiah Zakaria, Manoj Kurup, Budiman Lutfi Muhammad dan Muhammad Izzat Fauzan. Manakala Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah mengetuai pasukan pembelaan dibantu Peguam Harwinderjit Singh, Muhammad Farhan Muhammad Syafi, Rahmat Hazlan dan Syahira Hanafiah.